Terima kasih. Maka saya saya menjemput rasa. Selamat hari jadi Yang Berhormat. Terima kasih. Sila. Tuan Pengerusi atas ucapan selamat hari jadi tersebut. Petani di... ini yang umur berapa umur, umur? Umur adalah rahsia. Tak tak rahsia. Ya, bukan untuk lelaki. Tapi lebih muda daripada jelebu lah kalau tak silap. Nanti rasa belanja setuju, minum. Setuju, okay. rasa setuju rasa. Tadi kita bincang kat kat lunch. Tuan okay. rasa. Uh, sila sila. Yeah. Uh, focus, uh, focus. Fokus fokus. Ya ya. Tuan Pengusi, dua perkara saja ringkas petang ni. Ah, uh, perkara pertama berkenaan dengan Mimos Pahat Saya nampak uh, peruntukan bekalan di bawah 050400 uh, terdapat penambahan peruntukan untuk tahun 2020 daripada 36 juta kepada 50 juta dan di bawah peruntukan pembangunan di bawah 01100 terdapat lonjakan ah uh, penambahan peruntukan daripada 31 juta kepada 1, 109 juta. Kita tahu Mimos Bahat merupakan antara agensi yang sangat mustahak yang memastikan supaya aktiviti R&D, kajian dan pembangunan sentiasa relevan, sentiasa persesuaian dan sentiasa menjadi aspek yang dititik berakan oleh kerajaan dan juga agensi-agensi di bawah kerajaan supaya teknologi kita sentiasa ke hadapan. Cuma saya saya bersetuju, saya mengalu-alukan penambahan aa, kepada peruntukan ini. Cuma kalau dibandingkan kenapa bu, di bawah puteran 5000000 dasar National Industry 4.0 peruntukan dia kurang Apakah kedua-dua puteran ini dibawa Mimos Mahath dan dibawa Dasar Nasional Industry 4.0? Saya nampak satunya kurang sebanyak 70 juta, satu lagi tambah 70 juta. Apakah kedua-dua ni ada hubung kait? Sebab bagi saya tak kira apa yang kita buat sekarang, yang penting fokus kita. Yang saya percaya dibawa Miti sekarang memang fokusnya kepada kajian dan pembangunan ke arah. I, IR 4.0 iaitu Industrial Revolution 4.0 yang mana membolehkan industri yang ada di negara kita sentiasa relevan, sentiasa berdaya saing dalam dunia global jadi saya nak tanya, kenapa satu tu tambah, satu tu kurang, dan perkara kedua yang terakhir saya nak uh, bangkikan pada petang ni adalah perkenaan dengan putiran 060100 persidangan APEC 2020 saya dengar tadi, ramai rakan-rakan telah membangkikan, sebab saya rasa kita semua prihatin terhadap 300 juta satu peruntukan yang besar. Cuma persoalan saya di sini, saya tidak mempertikaikan peruntukan tersebut. Sekiranya peruntukan tersebut adalah sesuatu yang wajib dibelanjakan, yang diperlukan untuk penganjuran satu ha, event yang begitu besar, yang melibatkan lebih 20 negara serantau, yang boleh menghimpunkan ha, pimpinan di pelbagai peringkat. Sebab ini sidang kemuncak. Yang kali terakhir kita menjadi Tuan Rumah pada tahun 1998 21 tahun dulu dan tahun depan Dan eh, tahun, tahun depan kita menyambut ha, uh, Pimpinan daripada Serantau datang ke negara kita Cuma Persoalan saya Apakah 300 juta ini Dapat memberikan impak positif Bukan setakat kepada Serantau Tetapi khasnya kepada Tuan Rumah Negara kita sendiri Apakah unjuran keuntungan Yang kita jangkakan daripada penganjuran sidang kemuncak APEC ni. Sebab bagi saya, kita tak mau setakat menjadi tuan rumah sebab lepas sekian lama ikut gelar ikut giliran sampai giliran kita kita jadi tuan rumah. Okey, itu tanggungjawab serantau kita. Tetapi jauh lebih penting adalah impak dia apakah yang kita dapat? Apakah industri kita? Apakah teknologi moden yang akan menguntungkan kita dan apakah nama Malaysia akan naik tak kira di mana-mana bidang. Bukan setakat di bidang industri, termasuk sebab tahun depan pun tahun melawat Malaysia. Apakah disebabkan efek ni kita boleh tarik kurang-kurang 2 juta, 3 juta pelancong asing yang mana menyebabkan kita mencapai sasaran 30 juta pelancong. Sebab benda-benda macam ni hubung dia ada hubung kait antara satu sama lain. Jadi persoalan saya, saya mohon dapat maklum balas daripada pihak kementerian. Sekian saja. Terima kasih. Terima kasih yang Bob.